Sebuah keluarga bertindak merosakkan kenderaan yang hendak ditarik oleh ejen tarik kenderaan. Mengikut maklumat, kenderaan ini telah diarahkan untuk ditarik kerana tunggakan bayaran ansuran. Mungkin pemilik dan keluarganya berasa sakit hati, maka mereka mula bertindak merosakkan kenderaan tersebut. Kononnya mereka ada hak untuk berbuat demikian. Mengikut maklumat awal, kereta ini telah dibeli secara sambung bayar. Pemilik terbaru telah membuat bayaran kepada pemilik asal, namun malangnya, pemilik asal gagal membuat bayaran kepada pihak bank, hingga menyebabkan surat penarikan kereta dikeluarkan. Pada awalnya, kereta ini sedang ditarik ketika parking di luar kawasan rumah. Secara tiba-tiba, pemilik mengundurkan kereta untuk masuk ke kawasan rumah hingga terlanggar lori tunda. Oleh kerana itulah bumper kereta tersebut tercabut.